King kita, geng kita, this is Liga kita. Support kemana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini, JDT masih mengekalkan momentum kemenangan di bumi Sepanyol. Menurut sumber, JDT telah berjaya meraih kemenangan keempat berturut-turut apabila berjaya membenam pasukan handalan di Liga Sepanyol dengan keputusan akhir 2-1. Perlawanan ini tidak mempunyai sebarang siaran langsung dan keputusan perlawanan akhir di antara JDT menentang Alcoyano agak sedikit lewat untuk diupdate oleh media rasmi JDT. CD Alcoyano merupakan pasukan handalan dan bukanlah pasukan biasa-biasa jika melihat pencapaian yang pernah dikecapi oleh mereka. Untuk highlight perlawanan, anda semua boleh saksikan di channel YouTube rasmi JDT TV untuk beberapa jam akan datang. Menurut sumber, pasukan bimbingan Hector Bidoglio telah berjaya memenangi perlawanan ini dan perlawanan kali ini terlihat berbeza daripada aksi sebelumnya. JDT telah bertemu lawan yang sesungguhnya apabila menentang pasukan CD Alcoyano yang menduduki Division 2. Bercakap mengenai rekod pasukan Alcoyano, pasukan ini pernah mengecewakan Real Madrid dengan keputusan yang sama seperti JDT buat kepada Alcoyano. CD Alcoyano pernah menang 2-1 dengan Real Madrid dan apabila melihat pencapaian itu, sudah pasti JDT bertemu dengan lawan yang hebat pada malam tadi. Pencapaian CD Alcoyano yang pernah menewaskan raja bola sepak dunia seperti Real Madrid tidak perlu disangka lagi. Mereka telah menewaskan Real Madrid pada tahun 2021 dalam perlawanan Copa del Rey. Dan JDT baru sahaja sebentar tadi menewaskan klub tersebut dengan keputusan 2-1. Dikabarkan, Hector Bidoglio telah menurunkan kesebelasan utama terbaik untuk menentang CD Alcoyano. Tidak dipastikan siapa yang melakukan jaringan buat JDT kerana sumber untuk jaringan masih tidak diketahui secara sahih. Jika media rasmi JDT telah mengemaskini keputusan perlawanan, saya akan kongsikan kepada anda semua di sini. Keputusan untuk kemenangan pagi ini ditambah dengan satu berita gembira buat penyokong Harimau Selatan. Ketika ini, kelab bola sepak JDT telah menduduki ranking ke-324 dunia dalam kemaskini Opta Analis. Laman tersebut juga telah memberitahu bahawa JDT telah berjaya mendaki tinggi ke tangga 14 pasukan terbaik Asia pada hari ini. Dan ini merupakan kedudukan ranking terbaik untuk pasukan JDT dalam sejarah Harimau Selatan. Nampaknya apa yang telah dilakukan oleh TMJ kepada pasukan telah membuahkan hasil yang manis. Mengurus kelab dengan ilmu yang tinggi, itulah Tunku Mahkota Johor. Tidak hairan mengapa legenda bola sepak seperti Luis Figo mengakui TMJ sebagai individu yang sangat penting buat JDT dan juga buat Malaysia. Itulah sedikit ulasan yang ingin disampaikan oleh saya di dalam video kali ini. Jika anda mempunyai sebarang pendapat, jangan lupa untuk tinggalkan pendapat tersebut di ruangan komen di bawah. Terima kasih kerana menonton video ini sampai ke minit akhir.